adik aku Josh. Dah sebulan dia tak mancing. Okay, okay. Halo. Assalamualaikum, geng. Okay, hari ni trip kita. Okay, trip kita. Kita pergi mancing Talapia. Kita nak buat catch and cook. Catch and cook, catch and release dalam kolam pun ya juga ni. Nak tambah stok Talapia dalam kolam aku lah. Dua program lah. Catch and cook, catch and kolam. Hari ni player kita, Malaysia Chef. Ni adik aku ni. Dulu dia selalu mancing dengan aku. Lepas tu dia dah sibuk. Ha, ni baru dapat turun balik. Otai ni, otai haruan ni. Okay, okay, nanti kita update hasil je lah. Okay, bye. Hari ni kita pergi dekat, sekarang kita tukar spot. Tadi spot pertama ikan pondan. Ada-ada tapi tak nak makan. Ada tak nak makan. Player baru usaha mencari haruan demi secebis strike. Kita ambil. One eternity later. Guys, strike guys. Strike guys. Strike ke? Abang tak kumpul guys. Dua sama guys. First strike of the day. Hari ni memang jauh target lah. Cari Talapia. Kau tengok Kelly yang dapat. Kelly on UL kan? Kelly on UL. Kelly on UL. Oh, good size, good size. Ni kita buat salai lah. Salai. Ah. Baling dekat sini, dekat tu. Dekat depan sikit daripada batu tu. Dia ada kat situ. Ha. Baling kat situ yang lompat. Banyak keli dia ni. Ni tadi pun dapat ni tadi. Ah, dah. Umpan baru. Baru. Ambil. Lagi ada. One eternity later. Oh, on UL eh? On UL. Padu. Alright gang, habis sudah kita punya mission hari ni. Takkan nak cerita Talapia. Yang marinya alah. Keli. Ya, kau ambil hasil. Hasil kita hari ni. Good size semua. Not bad. Ni bukan bau ni. Ni kalau tak lah bapak aku panggil ikan nyinggi. Ikan cinggi? Cinggi lain. Nyinggi. Haruan Seko. Keli 1, 2, 3, 4 ekor. 4. Talapia Seko. Okay lah, not bad lah. Daripada pukul 3, pukul 4. Sampai pukul 7. Kita jumpa pada episod yang akan datang. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Peace. Assalamualaikum.